Hai, Assalamualaikum. Saya Angie. Saya adalah seorang bekas ketua jabatan di syarikat swasta. Saya telah menjalankan perniagaan ini selama 6 tahun secara full time. Alhamdulillah, dengan izin Allah dan berkat bantuan dan coaching daripada mentor saya Arisa, saya telah berjaya menjana pendapatan RM500,000 dan income tertinggi saya 14 hari ialah RM13,000. Saya telah melancong lebih daripada 10 bandaraya dunia secara percuma dan VVIP, dan saya telah melahirkan ramai usahawan yang berpendapatan RM1,000 hinggalah ke RM19,000 sebulan. Kalau saya boleh, anda pasti boleh. Bye. Hai, Assalamualaikum. Saya Mekza. Saya merupakan seorang pengurus kanan syarikat swasta. Saya telah menjalankan perniagaan ini selama hampir 5 tahun dan syukur Alhamdulillah dengan izin Allah serta bantuan daripada mentor saya iaitu Nurani Johan dan juga Arisa Osman. Saya telah menjana pendapatan sebanyak melebihi RM250,000 serta income tertinggi saya setiap 2 minggu adalah menghampiri RM7,000. Saya juga telah melancong ke lebih daripada 8 buah negara bandaraya dunia secara percuma dan VVIP. Saya juga telah melahirkan ramai usahawan yang berpendapatan antara RM1,000 sehingga RM10,000 sebulan. Kalau saya boleh, anda pasti boleh. Bye! Hai, Assalamualaikum. Saya Zunaidah Zainal. Saya adalah bekas founder produk yang menjalankan bisnes konvensional sebelum ini. Saya baru menjalankan bisnes di Agen Global ini setahun. Dengan izin Allah, Alhamdulillah berkat bantuan dan coaching daripada mentor saya Nurani Johan dan sebab Cikgu Pida memperkenalkan perniagaan kecantikan ini, saya berjaya mengumpul pendapatan hampir RM40,000 dan mendapat satu tiket pelancongan di awal 3 bulan pembabitan. Saya juga telah melahirkan beberapa sampel yang berpendapatan 4 angka dalam masa 2 minggu. Kalau saya boleh, anda pasti boleh.